Ikut okey. So hari ni teacher nak habiskan terus chapter 7 form 4 sebab lepas pada cuti tu nak teacher nak pergi buat redox. Redox panjang kan. So redox mungkin ambil masa seminggu lebih kot. Lepas tu cover compound. Kalau buka sekolah lah. Kalau tutup revision macam biasa and then set of question tu teacher bagi nanti. Dengan Mali, Mali sekali. Okay, kalau pergi tengok pada DSKP, untuk 7.1 teacher dah pergi dah hari tu kan. Kita berhenti sampai sini je tak? Dengan yang ni. So yang untuk melibatkan calculation belum lagi. So hari ni kita pergi, kita akan pergi betul-betul faham average rate of reactions ni dengan instantaneous rate of reaction. And juga akan adalah solving numerical problems. Okay. Yang ini. Okay. Method untuk measure observable changes ni, satu collecting gas. So bila collecting gas, lagi-lagi yang pakai delivering tube dengan burek tu kan, itu kena tahu cara nak lukis. And then satu lagi concentration tu tak apa sebabnya pakai conical flask. Lepas tu kita lapikkan dengan dia, kita lapikkan conical flask tu dengan kertas yang bertanda X kan, X mark, untuk kita tengoklah bila akan disappear X mark tu lah, bergantung kepada concentration yang kita guna. Dan juga temperature pun menggunakan teknik yang samalah. Kita pakai sodium thiosulfate tu untuk kita tengoklah sama ada reaction mana yang lagi cepat menukarkan kepada colorless kepada yellow tu kan. Itulah. Yang gas tu selalunya mass. Then, kejap ni. 7 point tu ya, inilah yang kita nak belajar. So factor ni sebenarnya kita boleh combine dengan coalition theory. Sebab awak dah belajar, nanti kita cepat sikit lah kat sini. And then, bila coalition theory, semua benda ni kena cakap. Bukan semua benda ni cakap, semua benda ni tengok pada faktor tu. Faktor tu macam activation energy tu untuk catalyst kan. So itu yang kena teacher emphasize kan lah. Application ni teacher tak pergi jauh, awak bacalah. Untuk 7.2, okay, tengok kat sini, factor kan. So selalu kalau dalam buku, dia akan masukkan 5 factor. Sedangkan dalam KSSM, dia dah keluarkan pressure tu. Dia ada explain sikit pasal pressure tu, tapi dalam lab kita tak buat eksperimen tu. Okay, ini je size of reactant. Awak dah pernah buat kan, calcium carbonate size tu kan. Concentration, temperature dengan presence of catalyst. So pressure kenapa tak ada? Sebabnya dia behave sama macam concentration. Cuma disebabkan kenapa kita tak masukkan dalam faktor yang penting, sebab pressure tak dapat dibuat dalam lab. Apa-apa yang tak dapat kita buat dalam lab, kita tak boleh nak tekankan lah sebab kita tak boleh nak buktikan. Sebab ni tak sesuai untuk buat dalam lab. Sebab itulah pressure ni dia tak masuk sekali dalam faktor yang empat-empat ni lah. Hanya ada 4. Kalau dalam buku dia akan letak 5 kan. Tak ada masalah. Tapi bila nak bagi contoh dalam exam, jangan letak pressure. Jangan letak. Ambil yang utama ni. Okay. And then ini adalah contoh-contoh dia lah. Contoh-contoh yang soalan boleh tanya sebab ada dalam DSKP. Pergi kat sini nota. Kan nota sikit. Inilah kita nak terus pergi kat sini eh. Average rate of reaction. Sekejap. Dengan instantaneous rate of reaction. Okay, terus kat sini sebab awak dah belajar kan. Average value ni, yang ini, kita boleh ambil direct daripada graf. Direct saja. Tengoklah bergantung pada apa soalan tanya. And then kita cari dalam graf tu, kita kira menggunakan formula lah kan. Selalunya volume over time, time tu mesti duduk kat bawah lah. Mass over time ke, mole over time ke, concentration over time ke. Terpulang lah pada contoh-contoh graf yang dia bagi. Okay, then itu boleh dapat daripada graf eh. Cuma pelajar tahu tak tahu saja. Contoh kalau soalan tanya overall. Overall ni kat mana? Sampai reaction stop. Reaction stop kan banyak kan? So kat first point yang dia start untuk jari remain tu. Bukan ambil kat sini. Bukan. Ambil kat first point tu. Yang dia start, yang dia mula jadi constant. Okay. And then pastikan, kena pasti unit yang
kita perlu buat at the end of the untuk kat final answer tu lah. Sebab final answer mesti correct answer with unique kan. Kalau correct answer only, salah. Ibaratnya awak buat jawapan yang salah jugalah walaupun jawapan tu betul kan. Sebab kita nak unique sekali. Okay, yang dimaafkan kalau tak ada unique mole. Contoh cari number of mole kan, 0.5. Kalau pelajar buat tinggal macam tu, tak apa. Kalau tak mole lagi cantik lah. Yang lain-lain mesti kena ada unique. Okay, macam mana kita nak kenal unique? Bukannya setiap masa cm cube per second. Bukannya setiap masa second, bukan setiap masanya cm cube. Tengoklah pada graf dia tu. Kalau dia bagi mole, tak pelik lah kan. Mole tu tak, janganlah pelik. Kalau gram pun tak pelik juga. Okay, kalau second, kadang-kadang dia bagi dalam minutes kan. Minutes tu buat macam ni je, tak payah nak penuh. Dia mesti ada negative one eh. Negative one sebab apa? Sebab formula dia time taken duduk kat bawah. So bila kita bawa naik, time taken tu akan jadi negatif. Contohnya S kat bawah, kita nak bagi sama kan. Unit kan, mana ada kita buat macam ni kan unit. Tak ada kan. So kita bawa naik S ni, naik atas, jadilah cm cube per second. Kita sebut per second walaupun tak ada per, yang ini menunjukkan dia per. Macam tu. Takkan nak silap lagi kan. Banyak dah kita jumpa. Gram per mole kan. Mole per dm cube. Macam-macam kan. Okay, next. Kalau jumpa perkataan first, T1 second. Tengoklah T1 tu duduk mana daripada 0 sampai kat T1 tu. Tak apa itu. Okay, kalau dia kata T1 tu T2, ambil ini kan. Tapi dia ada ayat lain sebenarnya. Nanti teacher tunjuk dalam handout tu lah. Ini macam obvious sangat kan daripada T1 tu T2. So, soalan boleh tanya. Soalan tu boleh dia ubah sikit ayat dia tu. Bagi student confuse sikit. Okay, ini tak apalah, ini dalam buku spotlight ni untuk teacher explain masa mengajar. Okay, ini pun daripada buku spotlight, teacher nak bagi kat handout tu. Okay, habis kat situ, ini sekali lalulah nota kan. Nota handout yang kita akan fokuskan. Ini adalah apa? Instantaneous rate of reaction. So macam mana kita nak tahu instant ke ataupun average ke kalau ada at. Kalau dia kata at 30 second. At first, at 40 second ikutlah, at 2 minutes. Kalau ada at tu, itu adalah instantaneous rate of reaction. Siapa nak kena buat? Kena buat segitiga tu lah, cari tangent tu. Itu. Okay. So nak buat tangent ni ada teknik dia. Nanti teacher bagi rule tu kat handout eh. Tangent ni. So rasanya sekejap. Okay, tangent tu macam fizik juga kan. Y2, ini kalau volume lah. Y2 tolak Y1, X2 tolak X1 kan. Max pun ada kan. Dia yang sama je lah. Ini teknik dia. So, tapi ini macam tak berapa jelas kan, nanti teacher bagi tips dia. Okay, ni tak apa ni. Okay, yang ini pula. Selepas kita dah buat graf nanti, dah pandai buat graf semua tu kan. Nah, ini adalah cara bila soalan boleh tanyalah. Okay, so yang ini graf yang awak dah buat kan. So, kena kenal lah graf tu. Graf macam mana nak baca. Okay, selalunya kan soalan suka tanya which area yang reactions fastest, paling laju. Reactions yang paling fastest mestilah steeper yang graf dia sangat dekat dengan y-axis. Steeper tu sangat curam kan. So kat sini biasanya. Kan kalau curam sini lah kan. So macam mana nak jawab? At the beginning of the reaction. Kalau soalan tanya yang mana reaction yang paling cepat dalam graf, mesti at the beginning of the rate of, at the beginning of reaction. Bukan rate of reaction, at the beginning of reaction. Sebab apa? Kalau dia bagi tahu, kalau dia tanya reason, sebabnya graf tu steeper. Korang cakap gradient is the steepest. Paling curam lah kat situ, menunjukkan penggunaan volume ataupun penggunaan mass tu sangat tinggi lah kat sini, sangat sangat banyak. So bila dah mass ke apa tu ataupun reactant dah semakin kurang, sebab tu dia semakin landai gitu kan, makin jauh dengan ni. Ini maksudnya dia dekat dengan volume of product, maknanya maksimum lah ni, tengah maksimum lah ni menghasilkan gas. Lepas tu dia dah makin slow, lepas tu reaction has completed. Macam tu. Okay, yang ni soalan suka tanya. Jangan cakap kat sini. Dia dah slow down lah kat situ kan. Okay, so the steeper the gradient of the graph, the higher the rate of reaction. So the rate of reaction is the highest at the beginning. Sebab apa lah, inilah reason dia kan.
largest mass of reactant guna, highest concentration. Tapi kalau soalan tanya, give your reason, cakap je lah ya ni reason yang ni kan. Okay, yeah. So kenapa rate of reactions decrease, semakin menurun? Sebabnya, ialah logik lah kan, kita menggunakan reactant. Reactant mestilah akan makin habis kan. So inilah mass of reactant decreases, concentrations of solution decreases, and then zero tu, bila reactant dah zero tu, dia akan jadi apa tu? Ataupun dah complete tu, dia akan jadi remain lah kan. Okay, eh. Teacher pergi sekali lalu tak sampai habis. Baru pergi kat nota. And then tips of drawing graph ni. Okay, untuk exam akan datang, setakat yang dia bagi tahulah, dia akan bagi pelajar axis. Cuma plotting value tu kan, data tu student buatlah. Sebelum ni kan dia bagi paper graph kosong. Pelajar yang kena buat everything lah, start pada scratch tu kan, daripada zero tu. And then title pun dia bagi siap-siap dah. Tugas awak plot label. Okay, eh? Okay, bila nak kata best fit line, smooth curve ke apa, mesti start dengan zero. Pertamanya start dengan zero dulu. Okay, tapi tak semua, tak semestinya kena touch semua point. At least macam terlepas sikit-sikit dia, biar lagi dominan ni yang kena lah daripada yang tak kena. Biar lagi banyak yang kena daripada tak kena. Contoh macam ni kan, tak kena yang ni kan. Tak apa, jangan pergi, awak pergi ikut macam tu, janganlah. Dia kena smooth. Ikut apa? Lengkuk-lengkuk lah. Jangan tiba-tiba congit apa? Bengkuk-bengkuk tu sebab nak bagi poin semua kena. Taklah, tak bukan-bukan eh. Okay, then lagi apa? Inilah. So, inilah tips dia. Ada lagi nanti teacher bagi tips nak buat tangent kan? Mungkin awak dah tahu kan? So, pertama sekali kalau exam sekarang dia dah bagi scale kan? X-axis, Y-axis tu cuma label lah sendiri. Jangan buat ni, jangan kekut. Dia dah bagi paper satu je kan. Paper graph tu, satu besar A4 tu, janganlah kekut buat macam ni je. Buat skill besar-besar, biar lebih daripada 1/2, lebih daripada separuh. Sebab apa? Satu tangent akan jadi tepat. Sebabnya besarkan nilai tu kan. And satu lagi jelas, kita nak tengok pelajar buat point pun lagi jelas lah. Dia plot ke, lepas tu dia tunjuk gambar, apa, jawapan kat gambar tu kan. Pun lagi jelas lah. Ini jangan buat ini. Ini kecil sangat. Mestilah melebihi 1/2 kertas, separuh daripada besar kertas lah, separuh A4 tu. Okay. And then uniform scale ni teacher nak tekankan balik. Supposedly dah belajar fizik banyak buat graf kan? Terror lah tak? Title dia bagi. Label tak bagi kan? Label sekali dengan unit eh. Label sekali dengan unit. Label kena sekali dengan unit. Tak label lagi lah salah kan? Okay, uniform scale dia macam ni. Uniform scale. Okay, untuk Y-axis contoh kan? Tak semestinya start dengan kosong, tapi teacher sarankan start dengan kosong lah. Okay, bila kosong, scale tu maksudnya dia punya senggat tu mesti sekata lah. Uniform scale kan. Maksudnya kalau awak start kosong ke 5, atas-atas pun mesti gap dia 5 je. Mungkin benda ni basic, ala teacher nak explain juga ke. Kita tak tahu kawan-kawan kita yang lain macam mana kan. Senyap kan. Tak tanya soalan, tak pernah tanya soalan, homework ada yang tak hantar kan. Kita pun ajar je lah. Okay, 5, 5, 5. Sekata lah tu. Start pada kosong tu. Okay. Lepas tu kalau ini dengan ni pula. Okay, 2. So kalau kosong nak pergi kat first point tu dah 2, yang lain pun mesti kena ikut lah. Barulah dia uniform kita panggil. Okay, kalau ini kalau rasa nak start dengan 10, tapi teacher rasa memang start dengan kosong lah. Lagi comel kan. Boleh juga asalkan, contoh sini 10 kan. Start dengan 10 ke first point tu 10. Yang lain pun kena ikut lah 10. Ini 2. Yang ni pun 2 lah. Yang jadi tak skill dia yang tak jadi betul tu bila macam ni. Yang ini betul dah. Sebab dia start dengan 2, semua pun gap dia 2-2. Yang ini. Kat X tu. 0 ke 15. 15 gap dia. Awak kan kotak-kotak kan? Oh 15. Lepas tu tiba-tiba ni 5 pula. Atas dah sama dah 5. Macam tu. Salah lah eh. Kat bawah ni dah tak boleh dah. Sebabnya dia tak sama dari awal lagi. Tu yang uniform scale, tak uniform scale tu. Okay, then factor eh. So, bila cakap pasal factor, dia boleh kaitkan dengan collision theory terus.
effective collision frequency semua tu lah. Tu kita akan pergi sekejap lagi. Sekejap tengok berapa orang dah. 35 je. Tak bagi recording kan. Okay, rate of reaction is affected by 4 eh. Iaitu pertama, size of reactant. Size of reactant iaitu solid lah. Mestilah solid kan nak tengok size. Pakai liquid pula nak tengok size kat mana. Okay eh. And then temperature. Concentration of reactant, bukan produk eh. Reactant iaitu dalam liquid lah. And juga presence of catalyst. Okay, size of reactant. Yang ini eh teacher nak tekankan. Apa tu, ada yang keliru size tapi ada yang bigger. Apa tu teacher? Size kecil tapi apa nak cakap sebenarnya? Okay, size of reactant ni hati-hati. Jangan ayat tu biar betul sikit kan. Solid reactant can undergo change in sizes. Betul lah kan, boleh jadi kecil, boleh jadi besar. Tapi kenapa yang kecil ni rate of reaction dia sangat tinggi? Adalah reason dia. Yang kita nak tengok bukannya size tu sangat pun. Kita nak tengok ni. Yang ni yang student selalu macam confused tu kan. Total surface area. Kadang-kadang size because dia bagi gini. The bigger the size of reactant, the higher rate of reactions. Kita nak ayat total surface area tu sebenarnya. Wawan cakap lah solid reactant kecil ke besar. Lepas tu total surface area tu yang kita nak nak ada dalam jawapan tu. Okay, bila kecil, kan ni total surface area ni adalah permukaan di mana collision boleh berlaku. Total surface area, jumlah permukaan kan. Area apa, luas permukaan lah. So yang inilah, so bila solid yang ini, kita kerat lagi kecil, lagi banyaklah total surface area dia yang boleh menyebabkan collision tu berlaku. Kan banyak tu kan, sebab tu kita kata smaller guna ayat smaller eh, smaller the pieces of the solid reactant ataupun solid reactant is smaller, so the total surface area larger. Okay, kalau big solid reactant, total surface area dia smaller, dia kecil lah, kecil. Okay, itu kena hati-hati eh bila nak jawab soalan macam tu, nanti keliru pula. Inilah the smaller the size of solid reactant ni tambah. Alamak, ni dalam buku ni kan. Total surface area tu. Jadi apa? Total surface area larger. So the higher rate of reaction. Tambah sikit situ. So ini mudah kan, cuma ayat tu kena fahamkan lah. Dia keliru dengan size dengan total surface area tu, ada pelajar keliru kan. Okay, ini takpelah. Ini yang teacher kata kena tahu lukis eh. Teacher dah bagi tahu hari tu kan. Yang ini kena tengok sikit, and then yang ini kena masuk, lepas tu level air kena atas sikit daripada tube. Okay eh. Lepas tu kena ada kaki report tu. Tak lukis yang ni tak apa, yang ni kaki ni. Telinga macam ada telinga gitu ha. Okay eh. Seterusnya. Oh, satu lagi buret terbalik. Jangan pergi buat sini pula. Tak masuk pula eh. Concentration pula. Concentration ni senang kan, semua tahu kalau higher concentration mestilah solute tu banyak. Bila solute tu banyak, lagi banyak collision akan berlaku. Kan bila kan concentration tu melibatkan amount of solute. Solute yang ada dalam tu bila makin tinggi, makin pekat, so banyaklah jumlah ni. Ni kan ni banyak. So collision akan lagi banyak berlaku, sebab itulah higher rate of reaction. So boleh tengoklah yang tu eh, dicambil dari buku spotlight sikit, buku teks sikit. Okay, kalau eksperimen concentration, dia pakai macam ni je kan. So yang paling penting kena ada paper yang labeling dia X. Jangan paper kosong saja. Okay then. Yang ni buat kan eksperimen masa tahun lepas, buat kan? Buat eh. So senang kan, cuma dia ada calculation M1 V1. M2 V2. Sebab apa? Sebab apa pakai ini? Sebab kita buat dilution kan. Kalau tengok kat sini, kita ada penambahan distilled water. Dengan distilled water tu lah. So kita nak carikan concentration tu. Maknanya sekarang ni kita nak cari apa? Yang ini. Nanti kita akan nak cari concentration yang lepas kita dilute tu. Itu dalam lab lah. Sepatutnya awak kena tahulah kita nak cari M2 daripada sini. Okay. So yang macam total mixture ni adalah V1.
Concentration yang awal-awal dia bagi tu adalah M1. Okay. Lepas tu V2 tu hasil dia lah nanti. Kita tak plan tu. Okay, temperature pun mudah faham. Bila semakin meningkat temperature tu, high temperature tu, dia akan melibatkan kinetic energy kan. Kinetic energy ni adalah motion pergerakan zarah dalam satu-satu keadaan tu lah. So, bila high temperature, so rate of reactions akan meningkat sebabkan patutlah dia macam general je kan. Sebab ni faktor baru, dia tak cakap pasal collision theory. Ha. Sebenarnya kita dah boleh kaitkan dengan collision theory. Ha, ni baru dia nak perkenalkan faktor lah. Okay, ini faham kan? InsyaAllah faham. Sebabnya kalau ikutkan pun, kalau kita buat air pun, kita mesti nak air panas kan? Nak larutkan gula semua tu sebab dia lagi cepat. Collision tu lagi cepat. Kinetic energy dia meningkat kan? Okay, itu. And then presence of catalyst. So presence of catalyst ni kena tahu maksud eh. Kadang-kadang kan, kita dulu masa belajar tak boleh nak terima. Catalyst ni kita masukkan dalam satu reaction. Kenapa yang produk yang keluar tu tak ada catalyst? So kalau nak faham yang tu, kita kena tengok video yang kat industri dia ada tunjuk. Macam mana catalyst tu buat kerja. Dia hanya increase rate of reaction je, tapi kat produk tu dia tak ada pun. Dia tak ada pun. Cuma yang berubahnya, maksudnya chemically reaction tu dia tak ada terlibat pun. Tapi dia hanya berubah secara physically lah. Physically tu maksudnya daripada powder seketul kita masukkan, at the end dia akan jadi serbuk macam tu. Dia just increase rate of reaction. So kena tahulah maksud dia eh. And then ini adalah characteristic of catalyst, boleh baca. So then habis. Okay, habislah. Dekat situ. Apa yang teacher nak ajar lagi adalah yang ini. Cara nak buat graph. So kalau dalam soalan objektif, dia suka sangat bagi graph. Lepas tu dia bagi option kan, Roman 1, 2, 3 and 4. So berdasarkan graf tu apa yang sesuai dengan dengan pilihan jawapan yang dia bagi itulah. Kalau student tak tahu cara nak interpret graf, kenapa jadi macam ni? Kenapa tiba-tiba jadi macam ni pula? Height dia tak sama pula. Kenapa? Itu kena faham eh. Okey, ini teacher akan bagi tahu balik. Kita akan ada latihanlah buat. Okey eh. So dia ada dua benda. Kalau bila melibatkan graf, kita dah pandai buat plotting semua kat atas, dah belajar kan. So kita sekarang ni interpret lah, analyze graph tu. So apa yang kita nak tengok, kenapa boleh jadi berbeza-beza macam ni, berbeza-beza ni kan. Okay, disebabkan kita tengok kepada gradient satu. Gradient tu sama ada ni lah, steeper tak steeper ni. Steeper tak steeper tu gradient lah tu. And then satu lagi adalah ketinggian, height of the curve. Ni sama ada dia gini ke, sama ada dia macam ni ke, dia rendah lagi ke. Itu. Okay, so bila ada dua benda, itu yang awak kena fokus lah. Dan awak kena tahu macam mana kita nak tentukan gradient tu steeper ke, less steeper, less steep ke, tengok kat pada four factor. Ni teacher ajar ya, teacher ajar balik. Walaupun mungkin dah ada yang terer, tak apa, teacher ajar juga. Okay, so gradient yang macam ni, kenapa dia sangat steeper? Mungkin disebabkan faktor dia tu, rate of reaction dia sangat tinggi. And then ada satu lagi, dia mesti bagi lebih daripada satu eksperimen kan. Mungkin satu lagi eksperimen tu faktor dia rendah lah, lower rate of reactions, low rate of reactions ini. Okay, itu gradient. Kalau ini pula, kenapa jadi steeper macam tu? Tengoklah pada faktor dia, adakah dia cepat ataupun lambat kan, tinggi ataupun rendah, sorry, rate of reactions kan. So kalau ini pula, kenapa dia landai sangat? Tengok pada faktor. Okay, itu faktor untuk gradient. Kalau untuk ketinggian tak ada benda lain. Kira mol dulu. Bila kita kira mol, so mol tu yang menentukan ketinggian graf tu. Dia tak semestinya ketinggian macam ni, contoh eh. Student kan kadang dia buat macam ni. Kadang-kadang dia boleh jadi macam ni kan, sebab steeper tak steeper tu bergantung pada faktor. Kalau ketinggian tu hanya bergantung kepada mol saja, jumlah solute yang ada lah, number of mol kan. So kita boleh tengok contoh. Gradient yang ni. Nak start tu. Tapi bila ketinggian, yang ni. Siapa tinggi, siapa rendah kat situ. Okay, kita tengok contoh sikit.
Nah, ini dalam buku spotlight je, tapi teacher explain eh, macam mana nak teka graf dia. Kadang-kadang dia bagi macam ni, lukis graf. Ha, itu soalan structure. Kalau soalan objektif, dia bagi graf, okey, apa yang sesuai dengan untuk menghasilkan graf graf tu lah. Okey, then kita tengok contoh inilah, dah bagi jawapan siap-siap kan. Pertama sekali kan, buat macam biasa kiraan stoichiometri tu. Sebab apa? Kita nak cari number of mole dulu. Biasanya start dengan number of mole lah. Bila number of mole, nak cari number of mole, mesti kena start dengan chemical equation yang balanced. Okay. So, okay. So, sekarang ni, apa yang kita nak kira? Sini apa yang dia bagilah? Experimen, blablabla. Sekejap. Okay, dia bagi information tentang acid kan? Sini dah boleh kira number of mole dah. Okay. So, sekarang kita nak tengok apa pula? Kita nak tengok volume of carbon dioxide tu sebab dalam graf nanti akan keluar volume of carbon dioxide kan. Selalunya volume, mass ke. Tapi sekarang tengoklah sini. Sebab apa kita kita ambil volume of carbon dioxide? Ingat balik yang teacher ajar baru ni kan. Rate of reaction mesti melibatkan sesuatu yang kita boleh nampak. Sebab itulah graf-graf dalam rate of reaction ada tentang concentration. Boleh kita tengok pekat tak pekat. Lagi satu, yang banyaknya volume of gas lah sebab kita ada eksperimen dia. Mass pun kita boleh tengok reaktor tu semakin berkurang. Okay. So, bila dah buat chemical equations tu, awak akan jadi keliru. Aku nak kira yang mana ni kan, mole yang mana ni dah tahu. So, nak compare dengan siapa? Mesti compare dengan gas lah. Dengan gas yang pergi salt dengan water ni. Okay, sebab dia tak memainkan peranan pun dalam rate of fraction ni, benda yang kita tak nampak kan. So, gas lah. So, carilah mole. Okay, okay, kita cari number of mole. Kita tengok. Untuk set yang pertama, dapat 0.02. Okay, takpelah. And then, dia kira volume kat sini kan sebab kita nak sketch tu kita nak tahu tinggi dia macam mana. Tengok sini. Number of mole dulu. Teacher fokus kat number of mole dulu. Mana set 2? Okay, set 2 pula. Okay, kiralah. Ambillah dia bagi ni apa, dia bagi apa. Kalau concentration double tu, double lah tu. Eh, tapi takpelah kita kira ini. 0.04. Double kan? Double kan? Dua ni double kan? So, lukis. So, awak draft dulu kat tepi tu. Okay. Maksudnya set 1 mesti sini. Sebab apa number of mole dia? Set 2 lagi tinggi. Bila number of mole dia menentukan tinggi tak tingginya graf tu. Steeper tak steeper ni kita tak boleh tentukan lagi sebenarnya. Kita buat graf dulu. Okay. Kita nampak dah yang ini akan jadi. Okay. Seterusnya kan? Okay. Nak kira volume kan? Volume of gas tu nak agak lah. Dia punya ni kan macam ni lah dia nak buat kan. Ini. Itu tak apa lagi. Yang ini. Yang steeper tak steeper tu bergantung pada apa. Tengok. Okay. Gradient. Gradient mesti bergantung pada 4 faktor kan. Okay. Kita tengok sekarang ni. Faktor apa ni? Number of mole settle. Dia dah menentukan ketinggian. Satu lagi faktor. Satu lagi kita kena tengok pada gradient. Siapa yang steeper? Siapa yang lagi steeper? Adakah set 2 atau set 1? Tengok pada faktor. Faktor ada 4. Sekarang ni faktor dia adalah concentration kan. So concentration yang lagi tinggi lagi cepat rate of reaction dia. Yang mana lagi tinggi yang lagi besar concentration dia yang ini kan. So set 2 mesti lagi steeper. Sebab itulah terhasilnya graf macam ni. Okay. So kenapa graf dia bentuk macam ni? Satu sebab number of mole berbeza. And bila double awak kena tunjukkan lah. Double tu maksudnya jangan buat macam ni je. Kalau double, ni pesan eh. Jangan buat tinggi gitu je. Kena bagi nampak macam double. 1 cm ke jauh daripada set 1 dengan 2. Selalunya concentration lah. Concentration yang ada double-double ni. Double number of mole. Okay then steeper tu kenapa? Kita ada reason kita lah kan. Sebabnya concentration set 2 ni lagi tinggi. So sebab tu dia steeper. Macam tu. Okay terus pergi ke example lain pula. Ini adalah pasal mass lah. Size kan. Size. Okay. So pertama sekali kita nak sketch graf, kita tengok pada number of mole. So buat macam biasalah. Teacher nak tanya. Siapa tahu nak cari limiting reactant? Siapa pernah jumpa perkataan limiting reactant? Ada tak? Pernah belajar tak? Tak ada. Klasi pun tak ada limiting reactant.
Ha? Korang ada tak ni? Rasa macam nak jumpa. Maksudnya lupalah kan? Okay, teacher hold dulu sebab dia ada cara nak cari limited reactant. Okay, limited reactant, teacher tanya dah orang LPM pula kan, orang periksa tu, dia kata ajar limiting reactant. Sebab walaupun dia jarang keluar, tapi bila dia keluar, dia melibatkan, kadang-kadang melibatkan banyak markah macam ni lah. Dia panjang kan. So bila mana keluarnya limiting reactant tu, yang selebihnya teacher akan ajar kejap lagi. Kalau tak sempat memang teacher akan ingat ni sebab teacher note kat sini. Teacher akan ajar juga. Okay, limiting reactant tu keluar masa mana? Bila dia banyak sangat bagi information sekat atas yang boleh menyebabkan kita ni kira dapat number of mole tu banyak. Contohnya macam ni Okay. Information dia bagi tentang mass marble chip, calcium carbonate dan juga tentang HCl. Okay. Mass, kita dah, daripada mass sahaja pun kita boleh dapat number of mole apatah lagi kalau dia dah bagi ni volume dengan concentration pun boleh cari number of mole pakai MV tu kan. So limiting reactant akan keluar bila macam ni. Tengok pada chemical equation. So okay, kita tengok and then information kan. Kan biasanya teacher kata list down dulu information yang dia bagi kat bawah bagi kita nampak apa yang kita boleh kira. So kalau kita list down, HCl pun kita boleh cari number of mole, calcium carbonate pun kita boleh dapat number of mole. So mole yang mana kita nak guna? Kalau awak nasib baik, awak ambil lah. Awak, kalau awak nasib baik kan, aku rasa nak ambil HCl lah kot. Sedangkan mungkin salah. Kita tak tahu kan. Rasa nak ambil calcium carbonate lah kot. Dah ada dua ni, tak tahu yang mana satu. Ambil calcium carbonate lah. Tentang salah. Bukan number of mole yang kita betul-betul nak. So yang macam bila, ni lah bila ada pilihan dua ni kan. Tak tahu nak pilih number of mole yang mana untuk kita buat mole ratio nak dapatkan ni kan. Kalau nak buat mole ratio mesti kena tahu number of mole. Tapi sekarang masalah kita, kita dapat dua pula number of mole. Mana boleh buat tiga sekali. Ni kan X, Y, Z, mana pernah kan mole ratio antara dua kuantiti sahaja kan. So itulah limiting reactant untuk kita pilih mole yang mana yang patut kita ambil. Yang ni teacher akan ajar Nak pergi, nantilah habis kelas. Kalau bukan hari ni pun nanti teacher tunjuk jalan kira. Sebab minggu depan cuti kan. Okay tengok pada graf ni jadi macam ni. Okay, jadi macam ni kenapa? So tengok number of mole. Number of mole. Mana dah number of mole? Yang ni selepas dia pilih limiting reactant tu kan? Sampai satu. Okay kalau kira lah. Kalau kira daripada habis lah. Dua-dua ni dapat number of mole yang sama. Sebab daripada kiraan ni lah. Dia tak ada concentration kan. Daripada kiraan ni kita pilih limiting reactant. Limiting reactant tu lah number of mole kita. And then kita dapat number of mole sama untuk semua. So macam tadi concentration tadi set satu lain, set dua lain. Yang ini set satu dan dua sama. Nanti kalau dah pandai kira limiting reactant tu nanti nampak. Okay, bila sama, awak kena expect yang ini. Yang ini yang kena tunjuk. Macam graf tadi, bila dia remain constant, lain kan? Ketinggian lain-lain kan? Kalau yang ini dia combine dia combine bersama jadi satu. ADN akan jadi satu graf. Sebab apa? Sebab number of mole dua-dua sama. Ketinggian akan jadi sama ADN lah. So yang berbeza adalah steeper tak steeper. Steeper tak steeper tu bergantung kepada faktor. So faktor apa sekarang ni? Faktor size. Faktor size. Kalau kita pakai powder ni mesti lagi steeper. Kalau pakai granule ni dia lagi besar sikit kan? Dia macam kristal-kristal besar sikit kan. So yang ini mesti steeper. So tengok pada graf. Ini sebab tu dia lagi steeper daripada yang ini. Sebab ini bergantung pada faktor dia. Faktor dia ni sebabkan ni pakai powder. Kita buat lagi steeper lah. Lagi tinggi. Jangan tak tahu mana hala kan. Lepas tu label. Okay, bila label. Label lah. Eksperimen yang mana ni kan. Label tu biar buat kat gradient ni lah. Buat kat sini. Jangan pergi buat kat sini Alah. So buat yang dia meningkat tu. Dia tengah ada reaction tu. Label kena ada. Nanti kita tak tahu mana satu, set dua, mana satu, set satu ni. Tak tahu kat situ kan. Okay, limiting reactant nanti. Kita akan patah balik pergi kat soalan ni lah. Sebab soalan ni alang-alang pasal limiting reactant kan. Ada dua mole yang kita kena pilih kan. Yang mana satu. Okay, example 10. Ni pula 8.35. Okay. So ini pula adalah pasal apa ni?
Excess. Oh, ya, yeah, suhu. Suhu. Kalau tengok pada suhu pun, yang ini mesti lagi steeper. Kan, dua lagi steeper. Yang ini less steeper. Tapi adakah mole dia sama? Check lah. Kira lah. Kira. So, dua-dua akan dapat sama. Dua-dua akan dapat sama sebabnya satu sebab ni. Sama kan, number of mole sama. Concentration dia sama. So, volume pun sama. Dapatlah number of mole sama untuk dua-dua set tu kan. So, maknanya dua-dua tu adalah same number of mole. So, bila same number of mole, kita akan dapat graf macam ni. At the end tu mesti sama height dia kan. So, yang membezakan dia adalah curam tak curamnya graf lah, gradient tu. Okay, ada soalan tak setakat ni? Pasal graf? Tak ada, teacher. Tak ada, okay eh. Okay, terus pergi kat. Teacher bagi part satu tu yang baru tau sebab teacher ada tambah satu page je. Tambah satu page. Soalan objektif tu, teacher nak tunjuk satu soalan yang student yang selalu buat silap lah. Sekejap eh. Sekejap, teacher cari benda ni. Alamak. Oh, okay. Okay dah. Tengok sikit berapa orang sekarang. 40. Tapi yang tadi tu masuk pukul berapa? Disiplin tak ada lah PDPR kan. Okay, ini teacher dah bagi tahu. Kena tahu kan yang ini adalah semua ni adalah yang familiar lah, yang akan keluar dalam rate of reaction ni lah. Kena tahulah cara nak buat chemical formula sebab kita banyak involve chemical equation. So ni, okay, graf ni dah. Ni pun dah. Ini dah kan? Ini. Okay. Ini teacher nak ajar eh. Ini adalah modul yang lepas kan? Tapi tak pastilah awak ada ke tak lagi tu, mungkin ada lagi lah. Okay, inilah kita nak buat pengiraan. Pengiraan lah sangat penting kan? Okay, so pergi kat average tu dengan instantaneous rate of fraction. Okay. So, contoh yang ni kan, graf yang sebelah ni, andai kata teacher bagi nilai lah ya. Bagi nilai. So, kita boleh buat kiraan lah. Andai kata sini kosong, teacher bagi 1, 2, 3. Sebab kita nak buat calculation kat situ. Then, kat sini, nak bagi berapa? Kalau nak buat 35, 45. Bagi je lah berapa pun. 70 ke. Ikutlah. Okay, ni. Reaction has completed. Okay, so bila dia kata overall ataupun whole, yang samalah ni eh. Overall, ambil masa mula-mula jadi constant. Ambil, ni macam nota untuk korang lah masa. Masa mula-mula graf jadi constant. Mula-mula tu kan, kita buat mula-mula gitu ha. Jadi constant eh. Mula-mula ni maksudnya kat point ni lah. Jangan pergi ambil yang kat sini kan, rasa semua dah tahu kan. Cuma teacher saja nak bagi tahu lagi. So bila nak kira mestilah maksimum lah tu. Maksimum ni point yang pertama dia jadi completed tu. Itu adalah maksimum produk lah yang dihasilkan. Maksimum produk.